Salam sejahtera saya ucapkan kepada Sir Jairul. Kami dari kumpulan 10 ingin membentangkan topik 4 iaitu visual art. Saya akan membentangkan topik 4 yaitu visual art. Ini definisi dia. Penjelasan perkembangan umum mengenai seni kanak-kanak menggunakan pendekatan urutan tahap dalam usaha untuk menjelaskan ekspresi artistik anak secara holistik. Seperti teori, terdapat banyak urutan pentas untuk pengembangan seni kanak-kanak. Tahap mengetahui akan membantu kita dalam memahami di mana kanak-kanak berkembang. Sepertinya, kita menetapkan harapan yang sesuai tetapi fleksibel. Contoh, tidak terlalu tinggi atau terlalu rendah kepada seseorang kanak-kanak. Selain itu, merancang program seni yang sesuai untuk pembangunan kanak-kanak. Membantu kerangka kerja untuk penilaian dan persidangan untuk ibu bapak, serta menghargai proses dan produk seni pada awal tahun. Seperti semua perkembangan, ekspresi artistik mengikut urutan yang dapat diramalkan, berubah ketika anak bertumbuh. Walau bagaimanapun perkembangannya lancar, yang bermaksud bahwa anak-anak boleh bergerak maju dan mundur di antara tahap. Perkembangan juga bersifat individu, di mana anak-anak bergerak mengikut kadar dan kecepatan mereka sendiri. Ini ialah peringkat Kellogg. Peringkat Kellogg ini dia mengumpulkan lebih dari 1 juta lukisan dan lukisan kanak-kanak dari Amerika Syarikat dan 30 negara lain selama 3 dekade. Dia terbagi kepada beberapa tahap. Tahap yang pertama ialah peringkat Scribble, 1 hingga 2 tahun. Peringkat Scribble ini dia terbagi kepada 2, yaitu coretan yang tidak terkawal dan coretan terkawal. Bagi coretan yang tidak terkawal ini, kebanyakan kanak-kanak kecil berada di tahap perkembangan seni coretan. Tanda pertama, kanak-kanak tidak terkawal dan dibuat di atas kertas, dinding, atau pasir. Pada tahap ini, pengembangan motor kecil mereka tidak halus dan gerakannya besar dan sering melibatkan seluruh badan. Bagi coretan terkawal pula, dia ini ketika balita bergerak dari tahap coretan yang tidak terkawal ke coretan yang terkawal. Mereka mula menjalin hubungan antara tindakan mereka dan tanda yang dihasilkan di atas kertas. Kanak-kanak mula bereksperimen dengan berbagai tanda yang dapat mereka hasilkan seperti garis, zigzag, dan bulatan. Tahap yang kedua pula ialah tahap bentuk asas. Kanak-kanak berumur 3 hingga 4 tahun. Dia terbagi kepada 3, yaitu kanak-kanak mula menunjukkan beberapa bentuk dan organisasi. Dan mereka mula mengulangi corak, sering mengisi halaman dengan bentuk yang serupa. Yang ketiga, mereka membuat bentuk, garis besar, reka bentuk, dan simbol seperti garis melengkung, lengkungan, oval, dan lingkaran. Peringkat yang ketiga, yaitu peringkat perwakilan, merupakan peringkat bagi kanak-kanak yang berumur 4 hingga 6 tahun. Saya bacakan dahulu penerangannya, yaitu seni bergambar yang mulai dikenali oleh orang lain. Kanak-kanak lebih prihatin untuk menjadikan gambar mereka kelihatan seperti sesuatu. Mereka merancang seni mereka dan menambahkan perincian untuk membuat karya mereka jelas seperti unsur seperti warna, ukuran, dan penempatan mungkin rawak dengan bentuk melayang di seluruh halaman karena kemahiran motor mereka masih berkembang. Banyak karya mereka nampak tidak realistik dan rata daripada 3 dimensi. Maksudnya di sini kanak-kanak pada usia ini mereka berusaha jadikan sesuatu lukisan mereka tuh nampak lebih jelas dan difahami. Sebagai contoh, kalau orang lukis patung, orang lukis yang betul-betul yang buat kita faham itu patung. Dan selain lukis juga, orang tambahkan ciri lain. Contoh macam orang warna dan ukuran dia. Contoh sebelum ini orang lukis kecil, tapi kali ini di usia ini orang lukis besar supaya kita nampak. Dan penempatan mungkin rawak dengan bentuk melayang di seluruh halaman karena kemahiran motor mereka masih berkembang. Maksudnya
mungkin bila dong lukis di sekeping kertas tuh, mereka tidak ada sudut atau dimensi yang spesifik di mana dorang mula melukis lukisan tuh. Dorang mungkin mula melukis di bawah kertas atau di buju kertas atau di sudut kertas atau di tepi kertas begitu. Dan banyak karya mereka nampak tidak realistik dan rata daripada 3 dimensi. Secara kesimpulannya, Kellogg menyamakan perkembangan tahap dalam seni kanak-kanak dengan seni primitif. Pendekatan normatifnya menyokong kedudukan bahwa semua anak di mana-mana menarik perkara yang sama dengan cara yang sama pada usia yang sama. Seterusnya ialah aktiviti untuk seni visual. Terdapat 4 bidang asas dalam seni visual. Yang pertama, melukis dan membuat gambar. Bidang ini menekankan aspek melukis dan membuat gambar dan aktiviti termasuk penggunaan pelbagai media dan teknik. Proses ini melibatkan unsur-unsur yang berkaitan dengan ruang, struktur, keseimbangan dan komposisi. Yang kedua, penciptaan dan corak. Bidang ini memberi peluang kepada kanak-kanak untuk memahami pelbagai cara dan pendekatan untuk membuat corak dan digunakan untuk menjadi ciptaan lain. Aktiviti untuk seni visual yang ketiga ialah reka dan bina. Bidang ini memberi tumpuan kepada persepsi dan kesedaran kanak-kanak mengenai bentuk, ruang, struktur, keseimbangan dan kestabilan. Aktiviti untuk seni visual yang keempat pula ialah craft tradisional. Craft tradisional boleh dianggap sebagai industri atau karya berdasarkan seni dan melibatkan kemahiran dan ketukangan yang didorong oleh ciptaan yang sangat kreatif. Sekian dan terima kasih. Panduan pendidikan anak awal seni visual. Yang pertama ialah kanak-kanak akan meneroka dan memperoleh penguasaan terhadap berbagai media seni. Ini menunjukkan bahawa anak-anak harus dapat meneroka dan mempelajari berbagai media seperti penanda, krayon, tanah liat, dan bahan yang digunakan dalam permindaan. Yang kedua ialah kanak-kanak akan dapat menggunakan media yang berbeza untuk menyata idea dan pemikiran mereka. Ini menyokong keperluan anak-anak untuk menggunakan media yang berbagai untuk menggambarkan pengalaman, pikiran, dan perasaan mereka. Mereka harus memiliki kesempatan untuk berbicara tentang media dan bagaimana media digunakan. Panduan pendidikan awal kanak-kanak seni visual yang ketiga yaitu kanak-kanak akan mengenali karya mereka sendiri dan hasil karya orang lain. Kanak-kanak juga memerlukan banyak peluang untuk melihat karya mereka dipamerkan dengan seni orang lain. Ini juga menunjukkan bahwa kanak-kanak harus belajar mengenai artis dan karya mereka. Ini mungkin termaksud artis pelawat, mempelajari karya klasik, dan meneliti ilustrasi dari buku kanak-kanak. Yang keempat, kanak-kanak harus dapat membincangkan aspek visual karya mereka dan lain-lain. Guru juga perlu menggunakan perbendarahan kata seni, termasuk bentuk, warna, dan ruang. Apabila kanak-kanak merenungkan pekerjaan mereka atau orang lain, mereka harus didorong untuk menggunakan kemahiran seni. Kreativiti dan estetika terdiri daripada musik, drama, dan seni visual. Yang pertama, musik. Musik, gerakan, dan drama di prasekolah merupakan asas kepada pendidikan musik yang boleh dikembangkan melalui pelbagai aktiviti yang kreatif, menyeronokkan, dan menghiburkan. Murid diberi peluang untuk menunjukkan bakat dan minat dalam meneroka melalui dunia musik pada tahap perkembangan masing-masing. Yang kedua, drama. Drama di prasekolah merupakan asas untuk murid meniru kehidupan mengikut plot yang terbina dari 3 perkara, yaitu aksi, tempat, dan masa. Murid akan diberi peluang untuk mengekspresi emosi melalui watak yang dilakukan berdasarkan cerita serta menggunakan imajinasi mereka. Yang ketiga, seni visual. Seni visual di prasekolah menekankan penghasilan karya kreatif dan menghargai hasil seni yang berasaskan 4 bidang, yaitu menggambar, membuat corak dan rekaan, membentuk dan membuat binaan, serta mengenai craft tradisional.
Kesepaduan bidang ini akan memberi peluang kepada murid untuk memupuk minat, memperkembangkan kepribadian, memberi kesadaran dan kepekaan kepada nilai-nilai kesenian dan alam sekitar.